Okey, bahan-bahannya ialah tepung satu cawan, susu satu cawan, air satu cawan. Kemudian yang ni susu ni lah ni maksudnya. Susu cair ya. Ni susu cair. Okey. Okey, garam, gula, telur, okey, telur. Kita masukkan dalam blender ni. Jadi kalau nak masuk dalam blender ni, kita masuk yang cair dulu. Masuk yang cecair dulu, tepung kemudian, okey. Okey, kita masuk cecair dulu, kita masuk air. Masuk susu cair. Masuk telur. Masukkan garam. Okey, last kita masuk tepung. Okey, dah kita blend. Kita masuk lagi satu cawan tepung. Lepas tu kita masuk telur kuning, okey, berwarna. Makan rumah member Kak Ruby, geng Leha. Wah, sedap. Ruby ajak tu. Okey, masukkan dalam kas. Okey, minyakkan sikit. Okey, kita panaskan kuali ni, kita panaskan. Kita letakkan minyak sikit ni, untuk pandan. Okey, ini kita kacau dulu, bagi sebati. Kalau seandainya tadi tepung kita tu terlebih sikit, tambah air sikit, okay? Boleh tambah air, tak masalah. Okay, tampak dia laju turun. Dia kena laju turun, okay? Okay, kita buat dua kuali cepat, okay? Buat dua kuali. Sampai nampak dia lekang sendiri, nanti baru kita angkat.
Apa dia rekam ke lah ditangkap. Tak minyak pun okey. Nak tirai macam mana untuk suka lah. Tirai. Okey, dah kita dah siap dah ni. Kita nak lipat macam mana tulang udang kita, okey. Nak gulung biasa boleh. Nak lipat dua boleh. Tak kisah macam mana pun semua boleh, okey. Gulunglah sampai habis. Okey, pasangan roti jala ni ialah kari lah. Okey. Kita cedok kari ni, ada kentang. Ayam, okay. Ada tomato. Inilah pasangan yang sedap untuk dimakan dengan kuah kari. Sangat mantap.